Dah nak boleh ini, kau nak kerjakan PAD ni? Kau tahu, kau tahu. Kita nak yang kau tahu. Tak, berjalan lah kau. Tapi nak yang kau tahu, kan PAD tahu. Naluan atau itu, naluan atau itu. Ipita om, ah, pamlang aleng kau. Saijang woman, green roses, Molkon Bazaar. Golf course 2 nilai ni. Saijang te, yellow te, apa? Tak percaya tak? Tukar dengan kita kan? Sayang, three. Sayang three. Molkon bayar nil. Sayang BYD winner. Apa nak lagi? Hello, Bill, Mongboy. Hello, my name is Abana. I'm a teacher.